نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام سلام عليك صلوات الله عليك. Kenapa kalimah Allah itu tidak boleh tertulis, tidak boleh terpahat dalam jasmani dan rohani? Jawabnya karena kotor. Allah tak terima. Alhamdulillah إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang kami sekalian, kerja kita pada malam ini saya mulakan dengan memberi penjelasan mengenai ayat yang telah saya bacakan tadi. Ayat ini sangat berkaitan dengan siapa saja yang belajar ilmu tarekat. Kerana ayat yang saya bacakan tadi itu adalah perintah Allah kepada orang-orang yang beriman untuk berzikirlah sebanyak-banyak. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu zikrullah dzikran katsiran, zikir sebanyak-banyak. Soalan pertama, adakah kita sudah berzikir mengingati Allah sebanyak-banyaknya? Kita memang sudah belajar tarekat, tarekat Naqsabandiyah Khawarij. Tapi adakah kita sudah berzikir sebanyak-banyaknya? Zikir sebanyak-banyaknya ini telah pun ditanyakan oleh murid-murid Ibn Islam. Tuhan, apa maksud zikir dzikran katsiran, zikir yang banyak? Kata Ibn Islam, kalau kamu berzikir 1 juta pun belum tentu banyak. Dan orang yang berzikir 100-200 pun belum tentu sikit. Zikir sebanyak-banyaknya itu bergantunglah kepada tujuan kita berzikrullah. Antara tujuan kita berzikrullah itu ialah menghilangkan sifat lalai. Sifat lalai dalam hati, bukan lalai pada akal, lalai pada hati. Ghaflatul qalbi. Jadi kalau kita berzikir, lalainya hati kita hilang.
Jadi ia kodoh hati kita, jadi sedar, jadi bangun, jadi hidup. InsyaAllah kita telah berzikir zikran katsira. Walaupun kita mungkin hanya berzikir 200-300 kali, tapi sebaliknya orang yang berzikir berjuta-juta, ghaflatul qalbi tak hilang, hatinya masih lalai. Jadi zikran katsiran itu sebenarnya belum tercapai. Apakah ukurannya hati seseorang itu telah sadar hilang sifat ghaflah? Apakah ukurannya? Ukurannya ialah bila kita sampai berzikir Allah tadi, bila kita sampai ke tingkat Bismillah. Bismillah yang kita sebut Bismillah. Bismillah. Adakah kita berzikir selama ini sudah sampai ke tingkat Bismillah? Ramai orang tak faham tuan-tuan konsep Bismillah. Dalam bahasa kita dengan nama Allah. Bismillah ini sama juga dengan ma'a ismihi. Bismillah itu sama dengan ma'a ismihi. Ma'a beserta dengan nama, beserta dengan nama Allah. Memang orang ramai tuan-tuan, orang-orang alim pun tak faham konsep Bismillah. Yang mereka faham konsep Bismillah ini ialah apa yang disebut dalam hadis Nabi. Kullu amrin li balin la yabda'u bi bismillahi fahuwa aqta'un. Tiap-tiap perkara yang baik, amalan yang baik tak dimulakan dengan bismillah, maka amalan itu terputus dari rahmat Allah. Jadi orang ramai pun bila nak buat sesuatu yang kita baca bismillah. Bila baca bismillah, kita rasa kita sudah sampai ke tingkat bismillah. Itu sebutan. Kita berbalik semua tadi, bismillah itu ada rukbah, kemudian diikuti dengan alif sumim kemudian itu Allah. Ada satu huruf dan dua nama. Hurufnya ialah ba. Perkataan nama ialah ismun dan Allah. Dengan nama Allah. Dengan nama Allah. Kalau kita cakap ya, saya potong roti dengan pisau, enggak? Saya potong roti dengan pisau, memang pisau betul. Ini dengan nama Allah. Adakah kita sudah sampai berzikir itu sudah sampai ke tingkat dengan nama Allah? Kalau sudah sampai ke tingkat kita berzikir sudah sampai di tingkat dengan nama Allah, bismillah, insyaallah
kita berzikir, dan zikir kita itu zikir yang banyak. Rasulullah SAW pernah menjelaskan konsep Bismillah. Dan tadi saya sebutkan, Bismillah itu sama dengan Ma'a Ismihi, ya, Ma'a Ismillah. Bismillah Bismillah sama dengan Ma'a Ismillah. Ma'a itu artinya serta, Ba itu artinya dengan, serta dengan itu sama. Sebab itulah Rasulullah bersabda, Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah la yadurru ma'a ismihi syai'un. Seseorang yang berserta dengan nama Allah, apa saja makhluk di langit di bumi tak boleh mengganggu gugat, tidak memberi apa-apa mudarat. Jadi konsep Ma'a Ismillah atau konsep Bismillah macam mana tu? Kalau dalam surah ni ada satu khat yang cantik kalimah Allah sampai di dinding, sedangkan ruang surah kita macam besar, itu adakah sudah dengan nama Allah? Jawabannya belum. Begitulah juga dalam ruang jasmani kita ni, kalau satu saja nama Allah dalam jasad itu, tertulis dalam jasad kita, satu saja. Tadi surah tergantung itu. Kita dalam rohat, dalam jasmani kita satu, ya Allah dia satu. Kemudian dalam rohani kita pun satu saja. Adakah sudah dikatakan dengan nama Allah atau berserta dengan nama Allah? Jawabnya belum. Tetapi kalau khat Allah itu kita tulis sampai penuh ruang, hingga kita tak boleh masuk semua tulisan Allah, itu boleh katakan, oh surah kita penuh dengan nama Allah, surah kita berserta dengan nama Allah. Begitulah kalau kalimah Allah itu tertulis terpahat di seluruh jasmani kita, daripada umur kita sampai kaki kita, luar dan dalam, penuh. Barulah dikatakan Bismillah, barulah dikatakan Ma'a Ismihi, sama tu makna. Haji itu betul-betul duduk dalam hakikat Bismillah. Macam mana awak tahu? Sebab dia ada cerita tadi, bila berzikir dia rasa kalimah Allah itu memenuhi ruang jasmani, ruang rohani. Itulah baru asas, baru dikatakan asas berzikir banyak. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran, barulah dikatakan zikir banyak. Orang sampai ke tingkat itu ma'asmihi atau bismillah tadi, kadang-kadang dia zikir berapa ratus sudah dapat. Ada yang juta-juta tak dapat lagi, 10 juta pun tak dapat lagi. Pasal apa? Itu ada sebab-sebab, ada faktor-faktor. Kenapa kalimah Allah itu tidak boleh tertulis, tidak boleh terpahat dalam jasmani dan rohani? Jawabnya kerana kotor. Allah tak terima. Jadi saya fikir tuan-tuan faham.
Jadi kita diperintah oleh Allah, wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu zikir sebanyak-banyaknya sehingga kalimah Allah itu memenuhi seluruh ruang jasmani dan rohani kita. Selepas itu nanti akan merebaklah kalimah Allah itu memenuhi seluruh alam. Dirasa oleh orang tersebut. Barulah orang tersebut didudukkan, diletakkan oleh Allah dalam hakikat Bismillah atau ma'a ismihi, yang Rasulullah sebut Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Zikir macam inilah yang lebih baik dari sembahyang. Siapa yang bercakap zikir itu lebih baik dari sembahyang? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis shalah innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Dirikanlah sembahyang. Sesungguhnya solat atau sembahyang itu tanha 'anil fahsya' wal munkar, boleh mencegah orang yang melakukannya daripada fahsya, dosa-dosa besar, dan munkar, dosa-dosa kecil. Ini hikmah sembahyang. Tapi Allah akhiri wala dzikrullahi akbar, ketahuilah kamu sesungguhnya hikmah, manfaat, kesan zikrullah itu lebih besar lagi. Jadi yang mengatakan zikrullah itu lebih besar, hikmahnya, kebaikannya bukan ulama, bukan Rasulullah, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak dapat hikmah, kesan yang lebih besar daripada solat tadi, hendaklah kita berzikir sebanyak-banyaknya sehingga sampai ke tingkat Bismillah atau ma'a ismihi, seperti yang Rasulullah sebut Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Kita semua ada pernah kan, ada punya pengalaman mendengar orang bercerita, membaca buku, tengok kat YouTube atau kawan-kawan cerita, atau orang kampung kita, berlaku pada orang kampung kita. Ada orang yang dah mati berpuluh tahun dikebumikan, bila digali kuburnya, jasadnya tak reput, sehingga kainnya pun tak reput. Pasal apa tu? Antara salah satu sebab ialah ketika dia meninggal, dia berada dalam hakikat ma'a ismihi. Rasulullah kata ma'a ismihi, siapa-siapa saja yang berserta dengan namanya dalam hakikat bismillah, la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'. Ditanam dalam bumi pun tak reput, tak mudaratkan dia. Masa saya ngajar di sekolah menengah Tengku Ahmad Kundang Ulu Muar, tahun 72, saya menyewa sebuah rumah dekat satu kampung nama Sawadin. Saya duduk situ dalam 3 bulan. Di depan rumah saya itu ada perkuburan Islam tepi sungai.
Situ sawah, kawasan sawah. Sungai itu diluruskan oleh Jabatan ini Pertanian Kesaliran. Jadi ada kubur-kubur yang dipindahkan. Ada dua mayat yang tak reput. Satunya mayat seorang mamak. Mamak ini dia buka restoran di situ, jual roti canai. Dia suka berzikir dan baca Quran. Baca Quran tak putus-putus, zikir pun tak putus. Orang kampung itu kata gitu. Seorang budak perempuan, umur dalam 10 tahun pun tak reput. Budak perempuan ini turun bas, dia melintas belakang bas, datang kereta, langgar kereta, mati. Mungkinlah ketika dia terkejut itu dia sebut Allah, dia tersebut Allah lalu mati. Ketika dia ketika kemalangan itu, ayahnya ada di Indonesia, ada tugas, jadi ayahnya tak nampak. Dikemumikan semua, si ayah tak nampak. Tapi bila digali ini tak reput, kain-kainnya pun tak reput, si ayah nampak keluar dekat berita harian cerita ini. Jadi selalu orang tanya kenapa jawapannya sudah diberi oleh Rasulullah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'un 'alim. Jadi ketika dia nak mati, dia duduk dalam hakikat dengan nama Allah atau ma'a ismi atau bismillah, insya-Allah mayatnya tidak akan reput, tidak seperti mayat biasa. Karena Rasulullah sebutlah yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'. Apa saja makhluk di bumi ke di langit tak boleh beri mudarat. Dalam apa tu kubur saja yang datang ulat macam-macam tak boleh mudarat. Cerita-cerita macam ni banyak. Hari itu pun saya terbuka kat YouTube, seorang pemuda, dia tarekat Qadiriyah, dia rajin berzikir. Satu hari lepas sembahyang subuh ke sembahyang maghrib, tengah sujud dia meninggal. 7 tahun kemudian, tahun 2007 digali kerana pemindahan situ. Mayatnya utuh, kainnya pun utuh, kain kapan. Tapi kita berzikir, janganlah nak cari kematian macam tu. Kita zikir, itu takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berzikir taklah ikut apa yang Rasulullah ajar, diamalkan oleh para sahabat, dikekalkan oleh Allah dan Quran, supaya jadi panduan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Mereka itu berzikir, mengingati, menyebut nama Tuhan mereka Allah, yang mereka mahu Allah. Sebab itu kita berkata la ilaha illallah, la ilaha illallah, dalam hati kita tetap, ya Allah, yang aku mahu, ya Allah, tujuan hidup aku hanya Engkau. Yang aku mahu Engkau saja, ya Allah, lain aku tak mahu. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Disebut dalam Quran 2 kali. Sekali yang akhir, kali yang kedua ialah dalam suratul Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Tuan datang sini nak berzikir dan tawajuh. Kalau niat hati tuan-tuan Allah saja, sangat mulia.
telefon balik jadi sakit, ya. Mungkin balik keluarga marah, apa ayah ni balik pukul 12, ya. Kalau tujuan kita Allah, itulah yang Rasulullah ajar, itulah yang diamalkan oleh para sahabat. Jangan nak jadi wali ke, nak dapat keramat ke, nak dapat kebal ke. Nak dapat kebal bukan sedikit. Sana ada guru-guru kebal. 13 Mei dulu ramailah guru-guru kebal muncul, laris. Utamanya di Kelumpu, 13 Mei. Guru kebal paling laris. Banyak duit. Ya, jadi kita berbalik semula, kita diperintah oleh Allah, tak salah saya ayat 41 surah Al-Ahzab. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran wasabbihu bukratan wa asila walladzi yusalli 'alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur wa kana bil mu'minina rahima. Sebab itulah kita berfikir dalam tarekat Naqsabandiyah ni memang zikir yang memenuhi kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu ingat Allah, sebut dan ingat Allah sebanyak-banyaknya. Karena ada ulama Wahabi kata, orang berfikir Allah ni tak ada faedah. Karena yang menentukan ini, yang buat zikir Allah ni ulama. Yang merintah zikir Allah itu Allah, bukan ulama. Kan coba kita ingat, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, udzkurullah, ingat, sebut Allah. Udzkurullah dzikran katsiran, sebanyak-banyak Allah. Manfaatnya yang top, Rasulullah kata, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Hikmahnya, kebaikannya. Siapa di antara orang mukmin yang berzikir banyak-banyak sampai ke tingkat bismillah atau ma'a ismihi, tenggelam dalam nama Allah zahir dan batin, apa saja tidak memberi mudarat. Apa saja ni yang hebatnya apa dia? Syaitan, iblis. Betul tak? Syaitan dan iblis. Syaitan iblis ni beda, tuan-tuan. Beda. Dia boleh tipu kita. Kalau ahli zikir ni biasanya syaitan gunakan apa? Gunakan karamah. Keramat. Gunakan karamah. Satu lagi antara karamah tu ya kasyaf. Saya siap ikut tuan Dr. Jahid kasyaf. Jadi rajin datang kerana dapat kasyaf. Dulu tak nampak jin, sekarang nampak jin. Ini bukan tujuan kita, Ilmu nak kasyaf jin ni senang saja. Jumpalah ahli jin, belajar dengan dia, 1-2 hari dah kasyaf. Kita bertarekat ni juga nak kasyaf. Kasyaf apa? Kasyaf ujubal nafsi. Kasyaf supaya Allah kasyafkan kecacatan, ketimpangan, sifat-sifat zahir batin kita, supaya kita sedar. Kalau kita pemarah, dia hilang marahnya, itu bagus.
Kalau kita lokek, biar hilang lokeknya. Ada tak sebab lokek kita ni? Ada. Satu hari tuan-tuan, saya nampak orang India dari dalam kereta. Orang India tu pungut kertas. Saya rasa tengok-tengok cuma ini orang ini memang orang miskin, di Sungai Buloh. Dia dapatlah satu kotak. Saya panggil dia, saya nak bagi RM20, saya bagi 10. Bila sampai rumah saya kesal, kenapalah saya bagi RM10 tadi? Apa salahnya saya bagi 20? Kan ada sifat lokek tu, betul tak? Patut bagi RM10. Oh, dia bukan main. Bila saya bergerak, dia pun tangan dia bukan main lagi. Jadi itulah yang dikatakan tasyaf tentang kelemahan diri. Itu paling baik. Memang belajar tarekat ni nak tasyaf, tapi biarlah Allah tasyafkan mengenai kelemahan diri daripada kita. Apa-apa sifat yang jahat yang tak diridhoi oleh Allah, biarlah Allah buangkan. Macam mana cara Allah buangkan sifat-sifat jahat? Kalau fikir kita itu betul-betul masuk dalam hati, memenuhi ruang hati, kemudian merebak ke seluruh jasmani kita, setengah orang sufi berkata, ada dalilnya dalam Quran, tapi dalil secara isyari, dalil secara isyarat, bukan secara direct. Dalil secara isyari ni ramai orang tak faham. Begini, saya contohkan. Dalam Quran Allah sebut begini, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Hanya saja zakat itu bagi orang yang fakir dan miskin. Mana orang kaya dapat tak? Tak dapat. Pemberian orang kaya yang berhak menerima ialah orang fakir dan miskin. Orang kaya berhak tak? Tak berhak, tak akan dapat. Begitulah pemberian Allah. Pemberian Allah kepada manusia pun itu. Siapa rasa kaya, Allah tak bagi. Siapa rasa miskin, baru Allah bagi. Siapa rasa kaya, ilmu, Allah tak bagi. Siapa rasa miskin ilmu, Allah bagi. Ini dinamakan dalil isyari. Asalnya zakat itu pemberian orang kaya kepada orang miskin saja. Di situ ada gambaran macam mana pemberian Allah. Begitu juga pemberian Allah. Siapa-siapa yang rasa kaya, Allah tak bagi. Kan ramai di dunia ni orang rasa dia sudah banyak ilmu, dia sudah banyak ibadat, dia sudah banyak fikir. Betul tak? Orang-orang macam ni Allah tak tambahkan. Siapa yang merasa kurang ilmu, miskin ilmu? Nabi. Satu masa Rasulullah teringat, aku ni, umat aku ni ramai, ilmu aku tak ada. Kalau tanya itu, tanya ini, apa aku nak jawab? Turun ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi zidni ilma. Karena Nabi miskin ilmu, rasa miskin ilmu, Allah tambah. Ini namanya dalil secara isyari. Jadi berkenaan zikir dalam hati ini ada dalil isyari, iaitu kata-kata Ratu Balqis. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliya adhillah
maknanya, saya bagi ke makna dulu. Ratu Balqis berkata, dia bagi taklimat pada pegawai tinggi, pegawai tentera. Wahai tuan-tuan pegawai-pegawai tinggi, tentera, pentadbir semua, ingatlah, sesungguhnya tentera Nabi Allah Sulaiman itu tidak ada halu qaryatan, bila menyerang satu negara mudah ditawannya. Absa dua, mudah ditawan, kerana tentera Nabi Sulaiman ni sangat hebat. Waja'alu, sesudah ditawan, tentera Nabi Sulaiman ini akan menukarkan mana-mana orang yang mulia, seperti raja, seperti menteri, orang-orang kaya, orang-orang bangsawan, akan dijadikan hina, digantikan dengan orang lain. Ini maknanya, tuan-tuan, kalau kalimah Allah itu sudah masuk dalam negara hati kita, mana-mana sifat buruk itu semua Allah nyahkan, gantikan dengan sifat-sifat baik. Wa ja'alu a'izzata aliha wa ja'alu a'izzata aliha adillah. Dulu sombong, bukan main lagi. Dulu tabur, dulu itu, dulu macam-macam, marah, semua penuh, menguasai hati. Bila dah masuk kalimah Allah dalam hati, semua kenyang, dinyahkan ya Allah, hati keras jadi lembut. Sifat-sifat yang jahat semua ditukar oleh Allah dengan sifat-sifat baik. Inilah cara Allah memperbaiki hati kita, dalaman kita dengan zikrullah. Tapi ada soalan yang kita hadapi. Kenapa ramai orang zikir tak berubah? Betul. Ustaz, suami saya dah ikut Ustaz 3 tahun, tapi macam itu juga. Yang suami Ustaz, isteri saya dah ikut sama saya 3 tahun, isteri saya macam tu je, lagi keras. Ni macam mana? Itu bermakna kalimah Allah itu tak masuk dalam hati. Sebab kalau masuk dalam hati, apa saja yang buruk dihancurkan oleh Allah, diganti dengan baik. Kenapa tak boleh masuk? Itulah dinamakan adanya hijab. Hijab inilah yang menghalang fikir itu masuk dalam hati. Hijab. Kan ketika suruh macam-macam. Ada seorang murid saya, dia kata dia suruh sudah 4 hari ke 3 hari, tuan saya tak boleh zikir. Zikir Allah kan mudah. Ya Tuhan, tapi saya tak boleh buat. Mana tak boleh buat? Bila sebut Allah itu, nyanyian yang datang. Nyanyian Siti Nurhalizah dah. Rupa-rupanya dia ni 24 jam apa adat itu, nyanyian itu tak telinga kiri kanan, tidur pun pakai itu. Kata saya, Masya Allah, kalau lawak mati sekarang ni, syahadah tak boleh. Sebab itu cubalah halang anak-anak cucu ni, macam video game itu semua tu syaitan. Boleh tengok dalam setengah jam cukup lah. Lagi sekarang tak sekolah, ibu bapa tidur bilik lain, si anak dah jam 5, jam 6 bilik lain dia. Memanglah satu malam. Itu syaitan tu. Syaitan. Tapi sekarang ni bukan budak-budak saja, orang tua pun ada. Orang tua pun ada, orang pencen pun ada. Ajak zikir tak mahu, tengok video, tak penat-penat.
Jadi kenapa zikir tak boleh masuk? Itu kerana ada halangannya, ada hijab, macam-macam hijab. Kan saya dah sebut ada 5 hijab besar. Hijab syaitan, hijabul syahwat, hijab nafsu. Hijab nafsu ni antaranya apa? Zikir baru 5 minit dah penat. Ini nafsu lah tu. Kalau nafsu tu kalah, hancur kaki aku pun tak apa. Ya. Masa saya suruh dengan Imam Isa, ada orang suruh sama saya. Dia report pada Imam Isa, saya dengar, Tuhan, dua kaki saya ni dah hancur. Ini rasa hancur dah, tak boleh berdiri dah. Tak apalah, hancur sampai mati pun tak apa. Hancur kaki awak, mati dalam zikir apa? Pada besar. Jadi kena saja. Report lagi, Tuhan, kaki saya dulu dah tak sakit lagi dah. Betul tak? Jadi ini nafsu yang menjadikan kita penat. Kalau kita ikhlas kepada Allah, duduklah teruk kita 1 jam, InsyaAllah. Memang ada juga kesan sakit, kesan itu, kesan ini, tapi kita tak ada masalah. Ini tidak, ya. Allah tawajuh. Tak bolehlah saya setengah jam, hancurlah kaki saya. Itu saya tak mau. Kalau ikhlas apa? Hancur mati pun tak apa. Ada seorang imam sebab masjid, dia sakit. Dia tak semayang, dia tak semayang, tak berzikir, tak baca Quran. Pak Imam tak boleh lah macam ni. Pak Imam semayang lah. Sakit ustaz tak tahan. Tak apa, mati dalam semayang. Lihat apa? Ustaz tak merasa. Dalam hati saya juga, kalau saya rasa mungkin juga begitu. Sakit dalam semayang, tak apa, mati dalam semayang. Tak bagi yasin sakit. Tak berzikir, sakit. Tak apalah, mati ketika beryasin, mati ketika berzikir, tak apa. Dia tak mau juga. Allah Ta'ala ampunkan saya. Saya sakit. Dia kata uzur. Akhirnya mati juga. Pertama apa? Itu hijab syaitan, hijab syahwat, hijab ghaflah, lalai. Hijab maksiat, satu lagi hijabul qaul. Hijab kejadian, seluruh kejadian, menghijab itu. Terutamanya kejadian dari kita, menghijab hati kita sendiri. Sebab itulah kita dalam apa itu, dalam kaifiat kita kan, kita ada doa, Ya Allah, hampirkanlah diri aku pada Engkau sampai hampirnya. Tunjukkan Ya Allah jalan agama yang benar. Ya Allah, kasapkanlah, bukakanlah berbagai hijab yang menutupi pandangan hati, pandangan roh, pandangan siratu, Ya Allah. Kita kan dah minta tu. Nampak remeh saja, tapi sebenarnya itu besar makna. Ya Allah, kasapkanlah, bukakanlah berbagai hijab yang melindungi pandangan hati, pandangan roh, pandangan siratu, Ya Allah. Kurniakanlah kepada aku rahmat dan nikmat-Mu sebanyak-banyaknya, zahir dan batin. Jadikanlah hati aku sentiasa mengingat Engkau, Ya Allah. Dalam tu ada, tu tak main-main tu. Jadi itulah zikir Allah ni tak masuk dalam hati, tidak boleh masuk dalam hati. Ruang rohani kita masih terhijab.
Sebab itulah kita kuatkanlah taubat kita, doa kita kepada Allah, supaya Allah angkatkan berbagai hijab. Dengan itu maka zikir kita boleh masuk dalam hati, memenuhi ruang hati. Dan ada 3 jenis ya. Zikir yaqadah, zikir hudur, zikir ghaibah. Zikir yaqadah itu hati kita dah mula bangun, sedar. Hati hudur, hati kita dah ingat Allah, kita dah tertarik dengan Allah. Zikir ghaibah kita hanya Allah saja. Ini kalau tidak ada hijab yang menghalang zikir itu masuk ke dalam hati. Jadi kita berzikir banyak-banyak itu tandanya ialah apabila kita sampai ke tingkat bismillah. Kalimah Allah itu berserta pada diri kita, maknanya pada batin dan zahir kita, atau pada jasmani dan rohani kita penuh. Itulah kena bayangkan kalimah Allah, Allah tu bayangkan. Tapi itulah syaitan ni pandai. Dia ni bayang-bayangkan kalimah Allah zahir dan batin dia. Syaitan pun datang. Dia pun nampak kalimah Allah di depan dia. Dia dah jadi ni. Ada murid saya macam tu. Dia kira Allah, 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 Allah. Berkejap dia nampak kalimah Allah besar. Ada besar betul. Besar mana saya tanya besar. Lepas tu buat apa? Saya niatkan roh saya masuk dalam kalimah Allah. Lepas tu saya niatkan nak melawat aras. Sekejap je sampai aras. Lepas tu saya niat nak melawat 7 lautan, nak tengok keajaiban kejadian Allah dan lautan. Saya semua danau. Sekejap je. Inilah dinamakan apa? Satu penyelewengan yang dilakukan oleh syaitan dan iblis. Pasal apa dia dengar syarahan saya macam ni, malam ni, ni bagus. Sebulan ni, aku nak jadikan mangsa. Satu malam dia berzikir banyak-banyak, nampak kalimah Allah, nampak itu, nampak itu. Macam mana kita nak selamat? Ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhah. Yang lain daripada Allah kita mesti kena tolak. Ya. Saya dekat lepas jam. Ada 1 jam. Cukuplah. Ya. Jadi itulah ya. Kita fikir Allah ni biarlah sampai kepada hakikat bismillah. Orang ramai tak tahu bismillah. Bila sebut bismillah dia fikir dah sampai kepada bismillah. Sedangkan bismillah itu kita sebut Allah, Allah, Allah. Kalimah Allah itu terpahat, tertulis dalam ruang rohani dan jasmani kita. Penuh. Sambil itu kita ingat wujudnya Allah. Kan? Ya, hati kita ini memandang zat Allah yang tidak boleh dirupa, tak boleh dibanding, tak boleh dikenal. Laisa kamitslihi syai'un. Okey? Ada siapa nak tanya? Kalau ya? Ya. Cuba Ustaz ni biar dengar orang ramai ni, jemaah biar dengar soalan tu.
orang yang dikurniakan oleh Allah sesuatu hakikat umpamanya makrifah mengenai Allah SWT ataupun hakikat yang lain. Jadi orang itu dia mengetahui tak ketika itu ataupun dia tak perasan ke macam mana. Jawabannya ialah setengah. Sebahagian orang yang berzikir itu dia tahu, sebahagiannya tak tahu. Yang tahu itu kerana dengan kesedaran itu baik bagi dia. Yang tak tahu itu dengan keadaan tak tahu itu baik bagi dia. Tapi insya-Allah nanti satu ketika yang tak tahu itu dia akan tahu. Dan di sinilah peranan guru Tapi biasanya guru dia tak mau ceritakan, tak mau ceritakan. Fikirlah banyak-banyak lagi. Biasa itu. Sebab kalau diceritakan merosakkan, merosakkan. Natijah dalam fikir itu tak boleh nak dicerita. Kalau seorang guru itu cerita, itu biasanya yang sesuai saja. Kebanyakannya tak diceritakan. Tapi ada murid yang dia nak tahu, desak guru supaya ceritakan. Semasa Imam Isyak dulu, ada seorang jemaah yang baru bersuluk. Dia fikir, dia nampak di atas tanah dia ada satu pondok kecil yang dulu pokok-pokok kelapa pun baru ditanam. Jadi dia tanyalah Tuan Guru Indonesia, apa tafsiran mimpi saya ni Tuan? Ini orang tua ni. Kata Indonesia, tak apalah, tak usah tafsir, dapat fikirlah banyak-banyak. Tak boleh Tuan, saya tak boleh fikir kalau saya tak tahu. Tak apa, tak usahlah kita tumpu pada ni. Awak tumpu ni, fikir lagi. Oleh kerana dia desak. Imam Isyak pun cakap lah, kau nak tahu betul ke? Nanti awak menyesal. Tak apa Tuan, saya terima saja apa pun tafsiran. Kata Imam Isyak, itulah iman awak. Rumah itulah ibarat iman awak. Menangis dia. Menangis. Sebab itu Imam Isyak biasanya kalau orang repot macam itu, awak dikir banyak-banyak. Minta baiknya jauhkan gurunya. Faham Ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi. Ada yang nak cari masa fikir nak jumpa Rasulullah pada dah pasang niat nak solok tu, solok kali ni saya nak jumpa Rasulullah. Akhirnya dia nampak lah, adakah betul tu Rasulullah nak jumpa Rasulullah diprogramkan? Boleh ke? Jawabannya tak boleh, itu tak betul. Itulah jawabannya Wallahu a'lam. Setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa ikhwanina wa li mu'allimina wa masyayikhina wa lil muslimina was-muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم إنا نسألك دائما قولا خاشعا وإلما نافعا وعملا صالحا قابلا. اللهم إنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وإنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك أن ترحم بكم خيرا طيبا واسعا متعبا ولا مسقط وسائل ولا نسألك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا آتنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي
وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم وتقبل Ya Rasul